Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah telah dinobatkan sebagai Johan Sekolah Cemerlang Peringkat Kebangsaan dan Sekolah Dalam Taman di Peringkat Negeri. Sekolah ini merupakan Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan yang pertama untuk pelajar-pelajar perempuan di negeri Kedah. Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah berasal daripada Kelas Aliran Melayu Sekolah Menengah Sultanah Asma. Pada 12 Januari 1964, sekolah ini diasingkan pentadbirannya tetapi terus menumpang bangunan Sekolah Menengah Sultanah Asma. Sekolah ini mula dikenali sebagai Sekolah Menengah Perempuan dan merupakan Sekolah Menengah Kebangsaan untuk pelajar-pelajar perempuan yang pertama di negeri Kedah. Pada 1969, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Kedah telah berkenan merasmikan pembukaan sekolah yang bertukar nama kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah. Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah terletak di Jalan Lebuh Raya Sultanah Bahiyah Alustar Kedah. Sekolah ini berhampiran dengan Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syed Omar. Sekolah ini telah mencapai beberapa kejayaan dari segi kurikulum dan akademik. Baru-baru ini, Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah telah memenangi anugerah Sekolah Cemerlang Peringkat Kebangsaan dan Sekolah Dalam Taman Peringkat Negeri. Mari kita ikuti temu bual bersama Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah. Idea sekolah dalam taman ini sudah pun lama wujud. Sejak tahun 1999 lagi, konsep ataupun watak sekolah dalam taman ini kita fokuskan sebagai suatu identiti sekolah sehingga kita mencapai kejayaan yang cemerlang. Bila disebut tentang bajet, pengurusan kewangan di sekolah tidaklah memberi fokus kepada urusan-urusan keceriaan. Jadi oleh kerana itu, apabila kita mengadakan projek sekolah dalam taman ini, kita tidak menggunakan bajet yang banyak. Kita hanya ada 6 orang pekerja lelaki dan kita ada 4 orang pekerja wanita. Faktor yang pertama iaitu persekitaran sekolah. Saya nampak persekitaran sekolah ini dapat membantu menjadikan SMK SB sebagai sekolah dalam taman yang memang dapat kita jadikan dia sangat cantik dan indah untuk kecemerlangan sama ada sekolah ataupun kecemerlangan pelajar-pelajar. Selain daripada persekitaran ialah faktor sumber manusianya iaitu staf sokongan, pekerja-pekerja, pembantu am rendah ini di sekolah saya. Mereka ini adalah pekerja yang sangat committed dan saya sebagai pengurus sekolah, kita fokuskan supaya staf sokongan ini di samping mereka bekerja menjaga pokok dan taman, kita terapkan nilai supaya mereka mempunyai rasa cinta, rasa suka kepada pokok-pokok dan pekerjaan yang mereka lakukan. Sebagai seorang pengurus sekolah, saya pun sangat suka kepada kecantikan dan keindahan taman-taman ini. Oleh sebab itu, saya selalu ada hands-on untuk melihat taman-taman yang dibuat di sekolah. Misalnya saya bagi contoh sebuah taman, Taman Tengku Puteri Intan Safinah di asrama, telah disusun atur landscape-nya oleh seorang kawan saya dan berdasarkan idea yang saya suka. Saya ini nak jadikan kawasan itu sebuah taman yang cantik yang boleh memberikan sumber inspirasi untuk pelajar-pelajar asrama belajar. Jadi kita ilhamkan sebuah taman yang kita namakan Taman Tengku Puteri Intan Safinas. Saya sebagai seorang pengurus sekolah melihat kesan kepada segala usaha menjadikan sekolah ini sebagai sekolah dalam taman lebih kepada menyediakan persekitaran pembelajaran yang kondusif dan menjadikan pelajar-pelajar dapat belajar dengan seronok, dengan berkesan. Perkara yang kedua, oleh kerana kita mempunyai watak
sekolah dalam taman ini menjadikan sebagai sebuah sekolah yang terkenal dengan sekolah dalam taman, maka sekolah sentiasa menjadi tempat sebagai lawatan benchmarking. Kita nampak kita banyak memberikan sumbangan kepada sama ada pelajar atau guru ataupun apa ni pensyarah-pensyarah ya, di Institut Aminuddin Baki Cawangan Utara. Jika ada pengurus sekolah yang datang berkhusus di IAB, mereka akan datang ke sekolah ini sebagai suatu lawatan penanda aras untuk melihat bagaimana kita mengurus ataupun pengurusan sehingga dapat mengadakan konsep sekolah dalam taman. Sebentar tadi, kita telah mendapat beberapa info tentang sekolah dalam taman daripada pengetua sekolah ini. Pengurusan yang cemerlang dan ilham yang kreatif daripada seorang pengetua sekolah telah membuktikan bahawa sesiapa saja boleh melahirkan idea-idea yang unik. Mari kita lihat pula pendapat warga Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah. Sekolah dan taman ini merupakan sebuah sekolah di mana hasrat dan cita-cita untuk melahirkan suasana yang kondusif kepada guru dan juga pelajar apabila mengikuti PMP, pembelajaran. Kalau sekolah itu kita tak jadikan satu tempat yang ceria, yang cantik, ini akan menyebabkan para pelajar terutamanya akan tidak berminat untuk datang sekolah. Sekolah dalam taman adalah satu sekolah di mana pelajar-pelajar bila tengok sekolah dalam taman merupakan satu motivasi untuk pelajar datang ke sekolah. Jadi bila pelajar datang sekolah, dia mengelakkan dari segi masalah disiplin. Dengan tak secara langsung, bila pelajar datang ke sekolah, minat datang ke sekolah, maka akan terbentuklah insan kelas pertama yang cemerlang. Sekolah dan taman ni macam memberikan keadaan kondusif lah untuk belajar. Dia menjadi suasana yang ceria, bersih, tak macam tension lah bila belajar tu selesa, faham apa yang cikgu ajar. Suasana dia pun okey-okey lah, tak lah macam duduk kat tempat yang tak berbeza kan. Kita rasa biasa je. Itulah. Sekolah dalam taman ni dapat mewujudkan suasana yang harmoni lah dalam persekitaran sekolah kita, di mana pelajar dapat belajar dengan lebih berkeyakinan lagi untuk meneruskan proses PMP dengan suasana yang kondusif. Sekolah ini dapat melahirkan para pelajar yang cemerlang, gemilang dan terbilang. Bukan sahaja dari akademik, bahkan dari segi kurikulum juga. Sekali lagi, tahniah diucapkan kepada warga Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Bahiyah kerana memenangi sekolah dalam taman peringkat negeri. Kebanggaan ini bukan sahaja dapat dirasai oleh pelajar-pelajar dan guru-guru di sekolah ini, malah juga dapat dikongsi oleh ibu bapa pelajar dan penduduk yang berdekatan dengan sekolah ini. Sehingga berjumpa lagi di lain siaran Bicara Pendidik, Kejayaan Bersama.